Cubalah silk pleated scarf ni, confirm puas hati. Material best dan tak kejung di bahagian leher. Cantik je, terjatuh flowy and sangat selesa bila dia pakai. Kain dia tak panas dan tak berkuat langsung dekat kepala. Dan yang paling best, owning dia always on point. Tak payah nak sentiasa betulkan tudung. Confirm cantik dari pagi sampai petang. Takut labuh sangat ke? Jangan risau. Kita boleh buat jadi singkat. Kalau takut singkat sangat pun, kita boleh ubah jadi labuh. Tak ada masalah. Untuk sesiapa yang pakai tudung dari jenis ni, korang memang akan puas hati. Pleats pun rapat-rapat, tak besar pun. Bila pakai, akan nampak kemas sangat. So, jangan lupa dapatkan tudung di Z Scarf.